Gerbang malam yang merupakan antara destinasi pelancongan popular di Ipoh kini dibuka semula sejak semalam selepas 3 bulan tidak beroperasi berikutan perintah kawalan pergerakan PKP sejak 18 Mac lalu. Bagaimanapun, di bawah perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP, setiap hari hanya 60 daripada 128 peniaga dibenarkan membuka gerai mereka secara bergilir. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu menjelaskan, setiap gerai yang dibenarkan beroperasi perlu memastikan jarak 3 meter hingga satu sama lain bagi memastikan jarakan sosial untuk mengelakkan penularan wabak COVID-19. Waktu operasi gerbang malam bermula dari 5 petang hingga 12 tengah malam sepanjang tempoh PKPP. Gerbang malam yang dibuka sejak tahun 2002 merupakan antara lokasi tumpuan pelancong yang menghidupkan suasana malam di tengah bandaraya Ipoh. Datuk Seri Ahmad Faizal ditemui pemberita selepas meninjau operasi gerbang malam di Ipoh.